Saudara dan saudari, selamat kembali ke saluran Bangkit SCSC dan selamat menghampiri Tuhan sekali lagi. Mari kita berdoa. Ya Bapa kami di syurga, betapa indahnya Engkau. Setiap pagi berkat-Mu begitu segar di atas kami. Kami bersyukur kerana sekali lagi Engkau memberikan nafas kepada kami. Kami bersyukur kerana Engkau tidak menarik balik nafas kami pada malam tadi. Kami bersyukur kerana Engkau teruskan memberikan satu hari yang baru kepada kami. Dan sudah pasti hari yang baru ini bukan secara sia-sia, tetapi penuh dengan makna dan tujuan serta rancangan-Mu sendiri. Biarkanlah pagi ini Engkau mendekati kami dan biarkanlah kami merenungkan firman-Mu dan menjumpai Engkau dalam firman ini. Terima kasih Bapa, berbicara dengan kami pada pagi ini. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Ya saudara dan saudari, semalam kita sudah lihat Allah itu Allah yang memberkati. Betul tak? So hari ini saudara dan saudari kita akan lihat dari Keluaran bab 2. Dalam Keluaran bab 2 kita nampak Allah itu adalah Allah yang membentuk hidup. Allah membentuk hidup setiap kita. Nah kita lihat dalam bab 2 saudara dan saudari sebenarnya cerita tentang kelahiran Musa. Nah saudara dan saudari, apabila Musa dijumpai oleh putri, maka setelah dibesarkan, anak itu Musa dijadikan sebagai anak angkat kepada putri. Dan saudara dan saudari, sebagai anak angkat kepada putri, sudah pastinya Musa mempunyai kedudukan yang lebih tinggi daripada orang lain. Dan sudah pastinya Musa kaya, Musa ada pendidikan yang baik, dan Musa ada status yang tidak ada bandingnya ataupun tidak ada lawannya. Dan juga kita lihat sikap Musa dalam proses pembesarannya mungkin telah pun menanamkan satu sikap yang angkuh di dalam pribadi Musa. Kenapa kita cakap macam itu saudara? Kerana setelah dia membesar, ada satu peristiwa yang telah berlaku, yaitu ayat 11. Apabila Musa sudah dewasa, dia keluar untuk melawat orang Ibrani, orang sebangsanya. Dia melihat bagaimana mereka dipaksa melakukan kerja yang berat. Musa juga nampak seorang Mesir memukul seorang Ibrani, orang bangsa Musa sendiri. Musa melihat di sekeliling, dan apabila dia nampak bahawa tiada sesiapa pun yang mengawasi dia, dia membunuh orang Mesir itu lalu menyembunyikan mayatnya di dalam pasir. Nah saudara dan saudari, sudah pastinya saudara dan saudari, pembesaran Musa yang begitu
luar biasa telah pun menjadikan dia seorang yang angkuh dan sombong. Sehingga dia rasa dia ingat dirinya begitu pandai, begitu kuat, dan sehinggalah dia rasa apa-apa masalah boleh diselesaikan oleh tangannya sendiri. Itulah bila dia nampak sebangsanya itu dibuli oleh orang Mesir, dia tidak fikir banyak dan dia tidak takut banyak. Dia terus membunuh orang Mesir itu dan menyembunyikan mayat itu. Dia ingat tak ada orang tahu dan dia ingat tak ada orang berani membongkarkan rahsianya. Dia ingat tak ada orang berani menuduh dia. Tetapi akhirnya orang sebangsanya sendiri pula yang menuduh dia. Nah, saudara dan saudari, kejadian ini telah pun memutarbelikkan nyawa ataupun hidup ataupun nasib Musa. Selama ini dia hidup secara mewah, dia hidup secara kedudukan tinggi, tanpa kekhawatiran dan dihormati ramai. Tapi sekarang oleh kerana kejadian ini, dia terpaksa melarikan diri daripada zon selesanya, melarikan diri daripada istana, melarikan diri daripada Mesir, pergi ke mana? Pergi ke padang gurun Midian. Nah, saudara dan saudari, mungkin dari mata duniawi, bila kita nampak cerita sampai episod ini, wow, Musa telah pun terpaksa lari diri. Habis ceritalah. Kali ini habislah dia. Selama ini dia kaya, dia berpendidikan tinggi, dia berkedudukan tinggi. Tapi sekarang habislah semua, habis cerita. Mungkin dalam mata duniawi kita rasa habis ceritalah Musa. Dan mungkin kita rasa ayah Musa ini tak ada harapan lagi lah. Dia sudah runtuh lah, bintang yang sudah runtuh. Tak ada harapan lagi lah. Tidak mungkin bangkit semula lah. Parailah ya, habislah ya. Tak ada peluang lagi. Tak ada masa depan lagi. Dan mungkin kita rasa bila dia melarikan diri, saudara dan saudari, ayat 15, apabila raja mendengar tentang peristiwa itu, raja cuba mencari jalan untuk membunuh Musa. Tetapi Musa melarikan diri ke negeri Midian dan tinggal di sana. Dan saudara dan saudari, biar kita lihat apabila dia lari ke situ, dia berseorangan, dia bersendirian, dia begitu kasihan sekali, saudara dan saudari. Kalau kita lihat hidup Musa sekarang ini adalah hidup yang kasihan, hidup yang susah, hidup yang bersendirian, hidup yang tak ada masa depan, hidup yang tak ada orang yang berani menghampirinya. Bagi kita, orang yang sedemikian, keadaan yang sedemikian, jalan buntu. Betul tak? Jalan buntu. Habis dan mungkin ada yang mau bunuh diri. Tak perlu hidup lagi. Tak ada harapan lagi. Nah, saudara dan saudari. Tetapi, apabila dalam kesulitan ini, apabila dalam insiden ini yang secara duniawi kita rasa ini adalah kehabisan ataupun jalan buntu ataupun penghujung kepada hidup Musa. Tetapi penghujung manusiawi selalunya merupakan permulaan Allah ataupun ilahi. Nah, saudara dan saudari, kita lihat di Midian, dia pula Tuhan pula menyediakan Yitro, imam sebagai bapa mertuanya, dan juga sediakan Zipporah untuk berkahwin dengannya dan beranak di situ, saudara dan saudari. Dan hari-hari selama 40 tahun dia di padang gurun. Dia berhadapan dengan domba sahaja. Hari-hari berhadapan dengan domba. Hari-hari jaga domba, bawa domba sini sana, dan saudara dan saudari, hidupnya seolah-olah begitu biasa sahaja, saudara dan saudari. Dan 40 tahun sedemikian, segala keangkuhan, segala kesombongan telah pun digesek, dikosok, sehinggalah sekarang segala keangkuhan dan kesombongan itu telah pun hilang. 40 tahun yang seseorang yang begitu tinggi status dijatuhkan ke dalam jurang yang begitu dalam, tetapi dalam jurang yang begitu dalam itu Allah membentuk, menggasak hidup dia sehinggalah kesombongan dan keangkuhannya hilang. Nah, saudara dan saudari, sehinggalah akhirnya dia menjadi seorang yang begitu rendah hati. Kenapa kita tahu? Kita nampak bab 3 ayat 11. Bila Allah memanggilnya untuk membawa umat Israel keluar dari Mesir. Apa dia kata, saudara dan saudari? Bab 3 ayat 11 dia kata, siapakah aku ini?
Saudara dan saudari, dia memang rendah hati sudah. Tidak ada rasa sombong itu lagi. Gaya sombong itu sudah hilang. Dia kata sekarang, aku tahu nak nemu utai. Siapakah aku ini? Ayat 13 kata apa? Tidak kenal Allah. Kalau orang tanya saya siapa Allah, saya tidak pernah jawab siapakah namanya. Aku tahu nak nemu utaiku. Saudara dan saudari, bab 4 ayat 1. Dia kata, bagaimana pula jika umat Israel tidak mempercayai aku dan tidak mahu mempedulikan kata-kataku? Apakah yang harus aku buat jika mereka berkata bahawa engkau tidak menampakkan diri kepadaku? Bermaksud, dia kata, siapa yang akan percaya kepada aku? Nah, bab 4 ayat 10, apa dia kata? Ya Tuhan, jangan suruh aku. Aku bukan orang yang pandai berkata-kata. Oh, dia kata apa? Aku tidak pandai berucap. Aku lambat bercakap dan tidak fasih. Saudara dan saudari, bayangkan bagaimana seseorang yang berkedudukan tinggi itu, bagaimana seseorang yang berpendidikan tinggi itu, bagaimana seseorang yang berkuasa itu satu ketika dahulu, tetapi 40 tahun kemudian, bagaimana dia boleh berubah sepenuhnya. Macam orang yang tukar kulit, macam orang yang tukar keseluruhannya. Dan kini dia kata, aku tok nanam utai, aku tok nada kalaskur, aku tok aku nak liawai. Ini yang dia cakap saudara dan saudari. Tengok, segala keangkuhannya telah pun hilang. Nah, saudara dan saudari, sehinggalah bilangan 12 ayat 3 berkata sedemikian. Musa seorang yang rendah hati, lebih rendah hati daripada sesiapa pun di bumi. Ini adalah komen penulis Alkitab terhadap Musa, bahawa dia adalah orang yang paling rendah hati dalam sejarah di bumi. Wow, saudara dan saudari, bayangkan seorang yang paling angkuh berubah menjadi seorang yang paling rendah hati. Nah, saudara dan saudari, siapa yang boleh menjadikan perkara ini? Tiada lain, tiada bukan, hanya Allah sendiri yang boleh mengubah seseorang. Amin. Jadi saudara dan saudari, dalam konteks bab 2 ini kita nampak Allah itu Allah yang membentuk hidup kita. Saudara dan saudari, setiap kejadian yang berlaku di atas kita mungkin boleh dijadikan alat Tuhan untuk membentuk kita, supaya kita digosok, supaya kita dilatih, supaya kita diubah untuk menjadi seorang yang lebih sesuai dengan rancangan Allah, ataupun lebih boleh dipakai Allah pada suatu hari kelak. Saudara dan saudari, saya yakin setiap kita ada history ataupun sejarah yang luar biasa. Betul tak? Betul tak? Kalau kamu imbas kembali dari kecil sampai sekarang, setiap insiden kejadian yang berlaku dalam hidup kamu, adakah kejadian itu membentuk engkau pada hari ini? Saudara dan saudari, saya berasal dari keluarga yang bapa saya tidak berapa menjaga kami, dan kami memang dibiarkan. Mama pun sibuk bekerja kerana dia guru besar. Tak ada masa jaga kami. Kami dibiarkan macam itu. Saya tinggal di pasar di Bintulu. Lepak sini sana, rayau sini sana, judi pandai, gaduh pandai, jual nombor pun pandai. Semua pandai. Tapi saudara dan saudari, saya imbas kembali, semua proses itu, semua kejadian itu sebenarnya sedang melatih aku ini yang ada sifat kepimpinan. Amen. Yang ada sifat berdikari. Amen. Nah, saudara dan saudari, setiap insiden, setiap kejadian sebenarnya berguna ataupun merupakan alat Allah, platform ataupun saluran Allah, cara Allah untuk membentuk kita, supaya pada hujungnya kita mempunyai sifat-sifat yang boleh dipakai oleh Allah. Kejadian dulu membentuk kita yang sekarang ini. Kejadian sekarang ini mempersiapkan kita untuk menjadi seorang yang dipakai Tuhan mungkin pada 5 tahun ataupun 10 tahun yang akan datang. Jadi saudara dan saudari, saya tidak pasti bagaimana kehidupan kamu sekarang ini. Mungkin kehidupan kamu sekarang ini mewah ataupun gembira ataupun sehat. Dan mungkin keadaan ini membentuk seorang yang optimis ataupun positif, ataupun seorang yang ada kesehatan mental,
ataupun seorang yang ada kepuasan hati supaya kamu berfikiran sehat dan berkelakuan sehat terhadap setiap orang. Mungkin dari segi positifnya. Nah, saudara dan saudari, mungkin sekarang ini kalau kamu berada dalam keadaan yang sakit, saudara dan saudari, kamu pernah sakit. Kalau kamu pernah melalui sakit yang tenat, maka bila kamu berhadapan dengan seorang yang sakit teruk, kamu boleh menjadi penghibur dan pendorong kepadanya. Amin. Nah, saudara dan saudari, kalau kamu sekarang ini begitu banyak kerja, begitu banyak pelayanan sehingga kamu tidak mampu melakukannya. Dan setelah Anda melaluinya, wow, Anda boleh cakap dengan successor ataupun cakap dengan orang yang menyambungkan kerja kamu. Why? Anda takut, Tuhan tetap menyertai kamu. Ya, sekarang ini memang waktu yang paling tension. Memang waktu yang paling tertekan. Tapi sekelip mata saja, sekejap saja. Inilah waktunya kamu berusaha. Lepas berusaha, kamu akan nampak penghujungnya. Saudara dan saudari, ini adalah kata-kata beberapa orang profesor cakap dengan saya semalam. Nah, saudara dan saudari, inilah saudara dan saudari apa yang kita lalui. Boleh kita renungkan daripada Keluaran bab 2, yaitu setiap kejadian merupakan alat Allah untuk membentuk kita. Karena Allah itu Allah yang membentuk hidup manusia. Jadi saudara dan saudari, jangan takut, jangan kecewa, jangan putus asa terhadap setiap kejadian yang ditimpa ke atas kamu. Yang penting kita yakin semua itu adalah cara Allah, alat Allah untuk membentuk kita supaya kita menjadi seorang yang mungkin lebih rendah hati, yang mungkin lebih pandai berucap, yang mungkin lebih berkepimpinan, yang mungkin boleh lebih bertanggung jawab, yang mungkin lebih sesuai untuk dipakai Tuhan di ladang yang akan Allah utuskan pada suatu hari kelak. Saudara dan saudari, biarlah kita sekali lagi kembali ke depan Tuhan. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang di surga, kami ingin bersyukur atas segala kejadian yang telah pun berlaku dalam hidup kami. Sama ada itu pengalaman yang manis, sama ada itu pengalaman yang pahit, yang pedas, ataupun masam. Tapi sudah pastinya setiap kejadian itu diizinkan Tuhan untuk berlaku di atas kita, bertujuan untuk membentuk kita. Supaya kita berubah untuk menjadi seorang yang lebih diperkenankan Engkau, yang boleh dipakai untuk melakukan rancangan-Mu. Ya Bapa, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini bertujuan untuk memuliakan Engkau. Biarlah Engkau terus membantu kami, supaya kami yakin dan selalu pasti bahawa Allah itu Allah yang membentuk hidup kami. Supaya setiap hari kami mengalami-Mu, kami hidup dengan penuh sukacita, tak kira apa jua yang berlaku di atas kami. Terima kasih Bapa, Engkaulah Bapa yang penuh penyayang. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Tuhan berkati saudara dan saudari, Tuhan membentuk hidup kamu sepanjang hari ini. Amin.